Baiklah, kita nak ucapkan tahniah kepada Abang Rahmat Mega atas pelancaran album kerohaniannya bersama artis dari negara seberang. Ya, berjodoh cahaya dari Kaabah tentunya. Abang Rahmat Mega mahukan semua penyokong-penyokong dia untuk menyokong karya-karyanya. Okey, Lina kini bersama dengan Abang Rahmat Mega di majlis berbuka puasa Eagle Founder Group. Tapi Abang boleh ceritakan serba sedikit berkenaan dengan majlis berbuka puasa untuk hari ini dulu? Okey, majlis ini adalah anjuran Eagle Founder Group dan sekaligus mengundang saya sebagai artis yang mereka mewujudkan satu department baru, iaitu artis management, dan saya bernaung di bawah artis management Eagle Studio. Dan hari ini merupakan acara yang diselitkan adalah pelancaran album Cahaya dari Kaabah, album berbentuk keislaman ataupun ketuhanan. Okay, apa share sedikit berkenaan dengan album Cahaya daripada Kaabah ni? Nampak? Cahaya dari Kaabah ini adalah siri ketiga. Siri pertama dikeluarkan 2 tahun yang lepas. Siri kedua dalam lebih kurang setahun yang lepas. Dan ini merupakan siri ketiga. So, ada memuatkan sebanyak berapa buah lagu. Lepas tu Abang ada berkolaborasi dengan siapa untuk menjayakan album siri yang ketiga ini? Okay, dalam album ini sebetulnya ada 11 buah lagu. Lagu pengenalan ialah Assalamualaikum. Dan lagu-lagu lain ialah lagu-lagu nyanyian para ustaz-ustaz da'i. Satu daripadanya ialah nyanyian saya bersama Daddy Dores. Berikan sedikit harapan kepada mereka yang bakal membeli album Cahaya daripada Kaabah ini. Saya boleh janjikan sesuatu yang membuatkan anda rindu, sama ada mereka yang belum pernah hadir di rumah Allah ataupun di Mekah. Mereka yang telah hadir akan merasakan kerinduan yang amat sangat, kerana lagu ini bercerita tentang bagaimana suasana pengalaman sebenar pencipta lagu ini, Cahaya Bunga Sarageh, yang telah diberikan satu kelebihan dari Allah, dicampakkan sejadah yang betul-betul inilah sejadah yang tercampak ketika beliau sujud terakhir selepas tawaf wida, dan sejadah ini dibawa pulang. Hari ini diamanahkan kepada saya untuk membawa sejadah ini dan dikembalikan semula ke Mekah nanti, insyaAllah.